Yahudi nak install negara Israel. Depa buat satu buku The Jewish State 1896, 1897 depa berbincang, depa pergi jumpa dengan Sultan Abdul Hamid II untuk minta nak beli tanah Palestin. Minta nak beli. Sultan Abdul Hamid II tak mau jual. Depa minta, depa tawarkan, depa settle hutang Ottomania. Depa bagi allowance dekat Sultan Abdul Hamid II dan depa akan bina Universiti Islam Ottomania di Palestin. Depa tak kata kami akan bina SJKC, SJKT tau. Nak bina Universiti Islam. Tengok how depa nak tarik kita punya perhatian. Tetapi Sultan Abdul Hamid II, dia bijak lah. Dia tahulah permainan depa ni. Okay. Maka dia tolak dan dia pesan kepada Tidur Hazel, jangan mai lagi. Hang mai, nanti kepala hang tak jumpa badan hang dah. Tegas orang Islam. Yes. Tak berjaya Yahudi pujuk Sultan Abdul Hamid II. Tapi apa harga yang mahal perlu Sultan Abdul Hamid II bayar dengan ketegasan dia? 1908, dia dijatuhkan daripada tahta dia. Ketika ini, setelah mereka buat serangan luaran, dalaman, mereka fikir satu benda. Masa tu 19 lebih ni, Kaabah dalam Mekah, Mekah dalam Uthmaniyah. So, kita tarik Kaabah keluar dulu. So nanti bila kita runtuhkan Ottomania, sensitiviti orang Islam terhadap Ottomania kurang dah. Dan dia buat. Dia pergi hasut Syarif Hussein, dia pergi hasut Abdul Aziz Saud, suruh buat revolusi Arab. Berlaku tuan-tuan 1916. Sampai hari ni Arab Saudi meraihkan sebagai kemerdekaan dia pun. 1916. Arab revolusi. Revolusi kepada siapa? Bukan kepada British, kepada Ottomania. Macam mana sebuah negara dia boleh kata kami dapat huriyah kemerdekaan ini atas revolusi kepada khalifah sendiri? Itu revolusi Arab. Syarif Hussein pun lawan, Abdul Aziz Saud pun lawan. Tetapi masa ni Ottomania pun kena mengaku juga orang Turki jadi sombong. Bila dia rasa dia boleh kontrol dunia Islam, dia sombong. Masa tu ke dalam kalangan orang Turki, dia kata apa? Satu ekor kuda Turki lagi bernilai daripada 10 orang lelaki Arab. Jadi orang Arab dengar tak terbakar, tuan-tuan. Kemudian dicucuk jarum Asabiyah. Siapa? T.E. Lawrence. Lawrence of Arabia. Dia masuk, dia kata bahasa Arab, bahasa Quran bahasa Arab. Rasulullah lahir di tanah Arab. Kaabah di tanah Arab. Bahasa syurga bahasa Arab. Nabi bangsa Arab. Tiba-tiba orang Arab nak duduk bawah Turki. Koman bawah ni. 1916 juga berlaku apa? Sykes-Picot Agreement. Perjanjian Sykes-Picot, iaitu perjanjian pemetaan tanah Arab. British dan Perancis duduk di satu meja. Ada peta Arab. Lukis dengan pen. Yang ni hang punya. Yang ni aku punya. Yang ni hang punya. Yang ni aku punya. Macam gambar dunia empat belalang. Ini sejarah dunia, bukan cerita konspirasi blog, bukan. Ini sejarah dokumentasi. Masa tu orang Islam duk lawan sangat aku. Depa duk bahagi dah tanah orang Islam.